Skim harga maksimum musim perayaan bagi Hari Raya Aidilfitri telah mula dikuatkuasakan pada 20 Mei hingga 3 Jun, iaitu selama 15 hari di seluruh negara, bagi membantu mengawal manipulasi harga dan keberadaan bekalan barangan keperluan di peringkat pengeluar, pemborong dan peruncit. Kita diberi jaminan oleh pihak KPDN HEP, malah oleh Kementerian Pertanian, bahawa orang ramai tidak perlu bimbang dan ragu kerana barang keperluan adalah mencukupi dan mudah diperolehi.